Dan seterusnya, Sultan Johor, Sultan Ibrahim, Sultan Iskandar menitahkan agar rang Undang-Undang Lembaga Perumahan dan Hartanah Johor LPHJ dikaji semula. Ia bagi menyelaraskan enakmen yang berkuat kuasa di negeri itu. Sultan Ibrahim turut bertitah jika rang undang-undang itu diluluskannya, ia akan menjadi tidak selaras dengan beberapa enakmen lain yang telah digunapakai sebelum ini. Antaranya ialah enakmen Perbadanan Johor 1968. Sebagai contoh, saya tidak bersetuju dengan rang undang-undang Lembaga Perumahan dan Hartanah Johor yang telah diluluskan oleh Dewan Negeri pada hari persidangan yang lalu. Ini kerana ianya telah dipindah mengikut desakan orang luar yang cetek akal dan tidak faham mengenai kuasa raja di dalam undang-undang tubuh kerajaan. Baginda bertitah demikian pada perasmian pembukaan penggal persidangan ketiga Dewan Negeri Johor yang ke-13 di bangunan Sultan Ibrahim Johor Bahru. Undang-Undang Lembaga Perumahan dan Hartanah Johor dipinda pada 14 Jun 2014, khususnya fasal yang menyentuh peranan raja dalam pelantikan ahli lembaga pengarah LPHJ. Ia dipinda ekoran kekeliruan seolah-olah rang undang-undang itu memberi kuasa eksekutif kepada raja dalam urusan pentadbiran negeri.